แล้วล่ะนะมันก็จู่ยาตัวใหญ่เด็กกะติ๊กมันอาจจะเรียกนี่นะเพื่อนมุกมิจูรับหลานมาหลานเด็กแคนเซอร์นะนี่เป็นอะไรแคนเซอร์ตัวนี้ปะวันเล่นวันเล่นContinue straight to stay on Weber Road. Tua, Tua, look. Tua, you may be happy. I get up happy. Look what the pamo. You may be look what the balen, balen. Then I'll be balen the, be balen palo. Ka, let Tua buma. Let clear Tua, vienna. Be balen call Tiglo the boy.Badly, that like a pillele. Then I am good to eat. I mean, I'm cool. Pull like a jet. I'm not going to do that. What happened? Abala, this way.Hey, Jim. Hello. Hey. But two, two. Yeah, great thing, but two jam yours. The great thing, but. But hello, but what pillar? But what pillar, Leo? Jie. Pillar. What pillar? Like, come play with my partner. Get out, Daddy.First time. Look over here, guys. Dekhte bhi li, dekhte li. Dekhte bhi ja. Dekhte mati, dar blan mati. Mati na. Tiya aha kare. Kal pale ni, mati la pale ni.Dema tu problem apa ada dekin hari ha. Di mana saya ada dekin sini mah, kita boleh pan awal, boleh pan. Kebaya la jadi sila, kebaya tu ni pekam mah, kebaya la ni cash lah.
jele menja ni jito panjang to tak kacau ni aduh ni betang kamu lak seni betang kamu la air drop ni so dah okay bila a lunch willing pergi lagi dah la ni ada jet ski pergi lagi ngan ni mo pergi dili oh bila aku sekali dan ai sale pada lenarnya kini memang tetap tenar ni tetap tenar ni tetap khoci tenar ni je pahala tenar ni tetap khoci Benda apa awal ada? Ini tak sini lah. Tepo. Tepo mah tulis sini ni. Tepo ya sih. Hingga ni lah tak boleh ni tali. Ila pelat dah ki. Saya nak just skip ni mai. Anda perlu nak wate cawfu mah, kami cawfu kita baca dong kalau dia, jadi baca pagi dia baca cuci cuci, jadi baca tiba awak mesti ada mesti. Tentunya monyet pelat dia, tu awak kemas sekian lah tiga ni. Kita mohon ke mana sih eh, mana lenya peti lah, wate peti lah. Ada penya. Pergi ke lah benda Willy. Sampai jumpa, bye bye. Bye.